بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi tamim bil khair wa ba'd. Ba Alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada petang ini dapat sama-sama kita berkumpul di telaga Tok Syeh di atas gunung Jerai. semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kebaikan kepada semua khususnya kepada al-Fadhil Ustaz Zuhair Abdullah Mudir Ma'atahfiz Al-Imam Al-Shafi'i Yang menganjurkan Majlis Rauhah Bacaan Kitab Atibian Fi Adabi Hamalatil quran Jelahkah suara ni? Alhamdulillah Kita sambung pada Fasal Fi Adabi Al-Muta'allim Qala Al-Musannifu رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين فصل ولا يتعلم إلا ممن تكملت أهليته وظهرت ديانته وتحققت معرفته واشتهرت صيانته Janganlah seorang itu belajar melainkan kepada seseorang yang telah sempurna keahliannya, yang zahir keagamaannya, wa tahaqqaqat ma'rifatuh yang tahqiq pengetahuannya wa ishtaharat siyanatuh dan terkenal dengan kemampuan serta kepakarannya dalam ilmu tersebut faqad qala muhammad bin sirin wa malik bin anas wa ghayruhuma min as kata al imam muhammad bin sirin dan juga al imam malik ibnu anas dan juga selain daripada mereka berdua di kalangan para ulama salaf ada ilmu dinun sesungguhnya ini ilmu adalah agama fanzuru amman ta'khuzun dinakum maka lihatlah kalian kepada siapa agama kalian diambil jadi ilmu adalah uh, pembentukan kepada agama seseorang seorang tadi menjadi ekstrem rosak pada perjalanan pemikirannya adalah kerana salah cara pengambilan dan guru yang telah dia ikuti perjalanan pengajiannya. Kerana itu disebut oleh para salafus salih yang terdahulu antaranya Imam Muhammad bin Sirin yang dikenal Ibnu Sirin, Ali Imam Malik Ibnu Anas, guru kepada Al Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhum, hadzal ilmu dinun. Al ilmu di sini hadza ni isyarah kepada ilmu. Ilmu mana? Ilmu agama maksudnya. Dinun. ini adalah agama kamu, cara hidup kalian. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum maka lihat kepada siapa kamu mengambil agamamu. Jadi ee, kalau betul maka betullah agama seorang tersebut. Kalau tidak betul ambilan ilmunya dan daripada guru yang tidak sepatutnya maka akan tidak betullah perjalanan keagamaan seorang tadi. Wa alayhi an yanzura ila muallimihi bi ayni ihtiram Maka murid perlulah melihat kepada gurunya dengan pandangan ihtiram, pandangan kemuliaan wa ya'taqida kamala ahliyatihi dan mestilah murid tersebut beriktikad dengan kesempurnaan keahlian gurunya. Jadi tak boleh seorang murid melihat gurunya dengan ain lihtiqar, pandangan kehinaan. Dan tidak beriktikad dengan kemuliaan dan juga kesempurnaan keahlian gurunya. Karena karena iktikad tersebut akan membina peribadi murid tadi menjadi seorang murid yang berkeahlian wa rujhanahu wa rujhanahu ala tabaqatihi dan lebihnya gurunya dibandingkan dengan tabaqah ataupun standing dengan temannya yang lain maka gurunya dianggap lebih daripada para guru yang lain pada ketika itu fa innahu aqrabu ila bih tujuannya untuk apa tujuannya bukan untuk merendahkan guru yang lain tapi tujuannya adalah untuk mendapatkan manfaat yang semaksimum mungkin daripada guru tersebut itu tujuannya jadi ini bukan maksud Imam Nawawi rahimahullah merendahkan guru lain menganggap gurunya paling berkeahlian. Tidak. Beri'tiqad dengan keahlian gurunya adalah untuk mengambil manfaat daripada gurunya dengan semaksimum mungkin. Karena kalau tidak beri'tiqad dengan kemampuan gurunya, maka ketika itu murid ini tidak akan uh, mampu untuk mengambil sepenuh ilmu daripada gurunya karena tidak cukup ataupun tidak sempurna i'tiqadnya kepada gurunya wa kana ba'du al-mutaqaddimin idha dhahaba ila mu'allimihi tasaddaqa satu lagi adab sebahagian mutaqaddimin ketika mana mereka pergi kepada guru mereka maka mereka akan bersedekah dengan sesuatu antaranya siapa al-imam an-nawawi sendiri penulis kitab ini sendiri melakukan sedemikian ketika perjalanan bertemu dengan guru maka mereka akan sebahagian awliya ini akan bersedekah dengan sebahagian daripada harta mereka. Wa qala dan maka mereka akan berdoa, Allahumma stur aiba muallimi. Ya Allah tutupi aib guruku. Wa tuzhib barakata ilmihi minni. Dan jangan dihilangkan berkat ilmunya daripadaku. Nah, nampak di sini ini guru, uh, doa yang dipanjatkan oleh sebahagian mutaqaddimin dan juga doa ini juga dibacakan oleh Al Imam nawawi rahimahullah ketika mana datang ke kelas pengajian bersama dengan para gurunya. Ya Allah tutupi aib guruku dan jangan dihilangkan berkat ilmunya daripada aku. Karena kalau dilihatkan aib guru kepada murid, maka kemungkinan murid tadi akan hilang kepercayaan dan yaqiqahnya uh, kepada guru tersebut, maka akan dihilangkan keberkatan ilmu kepada murid itu. Tamam. Wa qala ar-Rabi'u sahibu asy-Syafi'i taala kata Imam Rabi' Yaitu murid kepada al-Imam Syafi'i rahimahullah majtara'tu an ashrab al-ma'a wa Syafi'i yanzuru ilayya haybatan lah aku tidak mampu untuk minum seteguk air sedang al-Imam Syafi'i melihat kepadaku kerana apa haybatan lah kerana haibat merasa kehebatan dan keagungan al-Imam al Syafi'i radhiyallahu anhu ini dalil kepada i'tiqad beliau dan juga hormat beliau dengan al-Imam Syafie radhiyallahu taala anhu sehingga terhalang beliau daripada uh, minum air pada ketika tersebut. hatta nak teguk air pun tidak mampu. Faham? Ya, bagaimana dengan bercakap perkara yang tidak sepatutnya? Kalau nak tegur air pun, teguk air pun tak mampu di depan gurunya al-Imam Syafie, bagaimana nak bercakap dengan perkara yang bukan sepatutnya dia bercakap depan gurunya? Maksudnya aib para murid sekarang kadang bersembang dengan gurunya dengan semua perkara tidak tak, tak ada hak sembang depan guru. Al-Imam Al-Rabi' al uh, tidak mampu minum di depan gurunya. Benar tu Adi. Benar biasa. Sekarang murid sekarang depan gurunya bersembang pasal perempuan. Depan gurunya apa ni tengok anak dara orang. Depan gurunya apa ni melakukan ataupun bersembang perkara, -perkara yang di luar daripada adab sebagai seorang murid. Maka ni sepatutnya perkara yang dielakkan oleh para murid khususnya lebih-lebih lagi para guru ha lebih-lebih lagi para guru waruina an amirul mu'minin ali ibni abi talib radhiyallahu anhu diriwayatkan pada kami kata imam syafi'i ay imam nawawi yang bersambung sanaknya kepada amirul mu'minin ali ibn abi talib radhiyallahu anhu qal min haqqil mu'allimi alayk di antara hak guru kepadamu ke atasmu an taslama 'ala an-nasi 'ammatan an tusallima minta maaf an tusallima 'ala an-nasi 'ammatan kamu memberi salam kepada manusia umumnya wa taqussahu dunahum bi tahiyyatin dan dikhususkan dia yakni guru tersebut dengan tahiyyah yang khusus nah tidak kepada guru yang eh, tidak kepada manusia yang lain bi tahiyyatin dengan tahiyyah dengan salam yang khusus maksudnya kalau kata ada ramai orang dalam majlis pada ketika tu di khusus diberi di salam kepada umum assalamualaikum dan kemudian pergi kepada guru tersebut disampaikan lagi salam kepadanya secara khusus nah ha, dengan assalamualaikum warahmatullahi ya sayyidi tamam itu maksudnya ini antara hak muallim hak guru ke atas kita sebagai murid wa ha. antajlisa amamah ah dan uh, antara hak lagi di antara guru Anta jelisa duduk di depan guru kita. Nah, wala tu shiranna indahu biyadika, wala tagmizanna biainaik. Yang yang kedua jangan kamu mengisyaratkan kepadanya dengan jari. Ha, nah, maksudnya, uh, yang kalau kata ditunjukkan, contohnya seorang tanya mana gurumu? mu, ah tu tu guru saya, ah ditunjuk macam tu, tak, nah, jangan diisyaratkan dengan dengan jari malah ditunjukkan dengan penuh hormat kepada gurunya dengan dengan cara yang paling terhormat. Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam menunjukkan dengan seluruh tangannya, tidak dengan isyarat jarinya. Ha, jadi kalau kata lebih baiknya dibawa kepada gurunya tersebut sampai di depan gurunya, ha, ini guru saya. Tamam? Sama ada ketika hidup atau setelah gurunya wafat. Tidak akan tunjuk kepada makam gurunya. Ha, inilah kubur untuk guru saya. Inilah kubur maqamnya guru saya. Tak tak tunjuk macam tu. Dibawa pergi. And ini maqam gurunya saya. Tanpa isyarat dengan jarinya. Tamam. Dan jangan di kejipkan mata ataupun dimainkan mata dengan gurunya. Wala taqulanna qala fulan khilaf ma taqul. Dan jangan menyebutkan di depan guru kita telah berkata seorang yang bercanggah dengan apa yang kamu sebutkan. Ah dia pergi tok guru tengah bercakap ataupun bagi pandangan dia pula datang bagi tahu kata ada seorang syekh lagi bagi tahu bercanggah dengan syekh sebut mana satu yang betul ha ini tidak ada adab tamam ini murid yang tidak ada adab boleh kita kata contohnya ada orang mai kemudian tamu mai contohnya murid itu buat syarat buat ya boleh yang tu juga antara buruk adab ataupun apa ni guru tu tengah bercakap anak murid dia tak apa nak berkenan dia pun buat ha, dia buat isyarat kat guru dia jangan duk cakap benda tu jangan macam macam lah. tak perlu dia bagi isyarat pun ha? tak perlu bagi isyarat pun wala wala indahu ahadan dan antara buruk adab iaitu antara adab yang perlu dilaksanakan oleh murid apa dia jangan mengumpat seseorang di sisi gurunya ha, dia duduk mengumpat orang duduk dengan tok guru duduk pergi mengumpat orang ini tidak ada adab Wala tushawir jalisaka fi majlisih. Jangan kamu musyawarah. Tanya dekat seorang dalam majlisnya guru. Yang guru duduk ada. Kamu duduk bersembang dengan orang dalam majlis guru tu sebut. Wala ta'kudha. Wala ta'kudha bisawbihi idha qama. Dan jangan kamu mengambil bajunya guru tersebut kalau dia bangun. Duduk pegang baju guru kita. Tak khuz bisawbihi. Jangan. Wala tulhi alihi idha kasal. Nah. Jadi kalau kata... Uh, dia malas, dia rasa malas, dia tunjuk sangat kemalasan dia ya, dalam kelas. Dia tunjuk dia duduk bergeliat. Ah, tunjuk sangat macam dia ni tak apa nak berkenan dalam majlis gurunya. Jangan tunjuk apa, apa langsung. Wala tu'ridu ay min tuli suhbatih. Dan jangan rasa kenyang dengan bersahabat dengan gurunya. Jangan rasa kenyang. Maksudnya dia tak akan rasa kenyang ketika duduk dengan gurunya. Sentiasa rasa ingin bersama dengan gurunya sendiri. sentiasa. Itu yang sifat murid yang baik. Ini tidak bila duduk dengan guru ya, duduk rasa bila lah nak habis nah, mengaji ni. Nak balik lah kami pun tak larat Ha. Lah, ya. eh, itu sentri, Ha? Insya-Allah tak ada. No? Insya-Allah sidimi. Amin, amin insya-Allah. Wa nah. <restriction>. <extrude> yanbaghi an yata'addaba bi hadhihi al-qisan allati arshada ilaiha Ali karramallahu wajha. Jadi hendaklah seseorang tersebut beradab dengan akhlak-akhlak ini. Ini akhlak ni siapa yang sebut? Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radiyallahu ta'ala anhu wa alaihi salam allati arshada ilaiha sayyiduna aliun karramallahu wajhah wa alaihi salam yakni yang ditunjukkan oleh sayyidina ali wa an yarudda ghaibata shaykhihi in qadar fa in ta'azzara alaihi radduha faraqa dhalikal majlis kalau kata ada orang mengumpat gurunya dalam majlis maka dia rat orang tersebut kalau ada orang mengumpat gurunya kata al guru kamu yang kamu mengaji itu kan arti apa pun kalau dia boleh rot pada ketika tu, rot. Kata kamu bukan kenal guru saya. Bebek kamu diam daripada kamu bercakap benda yang kamu tak tahu. Atau kalau dia tidak mampu, ha, fa in ta'azzara alaihi radduha, kalau dia tak mampu, faraqa dhalikal majlis, bangun keluar daripada majlis tersebut. Jangan duduk dalam majlis orang sedang mengumpat gurunya pada ketika tu. Intah. Tamam. Faslun akhir ويدقل على الشيخ كامل القصال متصفا بما ذكرناه في المعلم متطهرا مستعملا للسواك فارغ القلب من الأمور الشاغلة Janganlah kamu masuk kepada guru yang telah kita sebutkan tadi sempurna akhlak dan sifatnya yang kita sebutkan tadi dengan keadaan bersuci menggunakan siwak dan juga kosong hati kita daripada perkara yang menyebutkan kita daripada urusan kita dengan guru pada ketika sebut Maksudnya kalau hadir dalam majlis, tumpukan sepenuh perhatian kita dengan majlis tersebut. Wa alla yadqula isti'zan. Dan jangan masuk tanpa izin. Jika kanasyaykhu fi makanin yahtaju fihi ila isti'zan. Kalau guru berada di tempat yang perlu kepada isti'zan. Tapi kalau guru berada di tempat yang tidak perlu minta izin. Tak apa, tak ada masalah guru duduk tengah taman macam ni. Dia datang, assalamualaikum. Itu tak apa, tak ada masalah apa. Tapi kalau ada pintu, pintu biasanya ada izin. Kalau nak masuk, pintu ditutup kena ada izin tak boleh buka terus jadi tempat yang dilihat dengan apa ni golik kita tengok oh ajaib datang tu Allah sampai ke tepi ni dia mai ya. baik tapi hati-hati jangan pergi dekat ha? bahaya tak ada babi dalam ni ha? di padang tu syai ni ada babi besar babi sungguh ni ini bukan celaan ni ini bukan mencela kepada seorang ni memang babi betul ya. ha. dan dia pun jalan menunduk tengok. Dia jalan menunduk babi, dia jalan menunduk karena dia segan dia babi. Wa an yusallima 'ala al-hadirin idza Wa an yusallima 'ala Dan dia bagi salam kepada hadirin kalau dia masuk ke dalam majlis wa yaqussuhu dunahum Tengok. Dan dia khususkan gurunya selain daripada orang lain dengan tahiyat yang khusus. Ini yani assalamu Assalamualaikum ya sayyidi. Jangan assalamualaikum kalau tidak ada adab dengan guru kita. Wa an yusallima alaihi wa alaihim idan sarafa kama jaa fi alhadis fa laysat alula ahqqa min althaniyah. Tamam? Dan hendaklah dia memberikan salam kepada gurunya dan kepada seluruh hadirin ketika mana dia keluar. Jadi yang ini tak perlu khususkan. Kalau nak masuk khususkan. Orang lain secara umum, gurunya secara khusus. Tamam? Baktu masuk dalam majlis dengan guru kita, Siapa yang kita mula untuk salam dengan guru kita dulu. Nah, kalau dalam majlis Mahalul Qiyam, uh, Izzat, kan? waktu nak bagi minyak wangi, kalau kita bangun, ada orang akan bagi minyak wangi. Kak siapa nak kena bagi dulu? Kak Tok Guru dulu. Nah, Kalau datang dengan bukhur, bukhur nak bagi kak siapa dulu? Tok Guru dulu. Kenapa? Itu adab sunatnya. Bukan apa ni guru kita, dia nak penghormatan tersebut tak. Tapi dia ajar untuk adab dengan semua guru. Ya, kalau dia hadir dan ada guru tua dalam majlis tersebut yang paling tua, yang paling berilmu pergi kepada guru sebut. Kalau dalam majlis itu ada mufti, pergi ke mufti dulu. Walaupun mufti itu muda. Kerana dia lebih tinggi pangkat pada ketika itu. Dengan keilmuan. Pergi ke dia, bagi ke dia dulu. Itu macam tu cara dia. Faham? Kenapa? Kerana meletakkan seorang pada tempatnya tadi itu adalah keadilan. Tidak menentakkan seorang pada tempatnya maka ini adalah kezaliman. Faham? Baik. Kemudian ketika nak keluar bagi salam kat siapa? Bagi salam ke semua. Kenapa? Karena Nabi sebut dalam hadis, falaisatil ula ahqqa min ath-thaniyah. Bukanlah yang pertama lebih berhak daripada yang kedua. Maksudnya apa dia? Semua sama. Jadi kena bagi salam, keluar daripada majlis bagi salam kat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak perlu bagi salam kat guru pula. Tak, bagi salam kat semua sekali. Izan sarah. Wala yataqatta riqab an-nas. Jangan kamu langkah apa ni bahu orang ketika kamu nak datang ke majlis. Bal yajlisu haitsu yantahi bihil majlis. Duduk di mana tempat kamu ada pada ketika tersebut. Dan mana yang ada kosong, duduk di situ. Jangan langkah bahu orang ketika mana hadir ke majlis. Kecuali dijemput oleh guru. Guru tengok-tengok, oh ini anak murid tua dia. Main. Bagi jalan. So dia main. Ha, itu tak apa. Ha? Al-Imam Musyafi'i radiyallahu anhu ketika hadir ke majlis Imam Malik. Setelah sekian lama tak datang ke majlis Imam Malik. Beliau duduk di tempat yang ada pada ketika itu. Dan waktu ketika mana Imam Malik bertanya soalan. Maka Imam Syafi'i Tengok semua orang tak boleh jawab. Dia pun bisik kat orang sebelah kiri dia, kanan dia. Dan bagi jawapan, orang tu pun angkat tangan jawab. Wah, betul jawapan dia. Kemudian tanya lagi soalan. Kalau tak boleh jawab lagi, macam Syafi'i bisik lagi. Ini jawapan dia. Lepas dia jawab lagi. Weh kemah pula ni. Imam, Imam Malik kata, aku kenal lah. Dia kata, Imam takkan boleh jawab soalan ni. Siapa dia yang bagi jawapan tu? Lepas dia kata, ni ada pemuda di sebelah saya yang bagi jawapan. Tengok-tengok. Maka Imam Syafi'i apa ni Imam Malik baru pasan kata tu adalah Imam Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i. Maka dijemput Imam Syafi'i datang dari peluknya Al Imam Syafi'i radhiyallahu anhu kerana rindu dengan muridnya yang setelah sekian lama tak jumpa. Tamam? Cerita. Illa an ya'zana lahu syaikh fi taqaddum. Ha tengok Ya. Kecuali kalau ya'zana lahu syaikh, diizinkan syaikh untuk dia datang ke depan atau dijemput oleh syaikh. Au au ya'lam min halihim isar dzalik. Ha ataupun orang ramai tahu. Kata ni murid tua yang perlu didepankan dia di tepi guru. Maka diberi ruang untuk dia datang. Itu tak apa. Wala yuqimu ahadan fi min mawdi'i. Nah, wala yuqimu ahadan min mawdi'i. Dan jangan kita mendirikan orang daripada tempat dia duduk. Kita mai-mai tengok dia duduk tempat tu. Ni tempat saya ni. Kenapa kamu duduk? Bangun. Nah. Orang tengah duduk duk sembang. Yang kita mai. Ini tempat saya tidur ni. Habis. <laughs> nah di tempat saya tidur ni. Bukan contoh ni. Bukan tak buat pun. Di tempat saya tidur ni. Kenapa yang duduk kat tempat saya ni? Boleh tak izin saya tidur? Orang pun kena bangun. Tak, jangan buat macam tu. Tak boleh. Nah, kalau orang tengah duduk sembang, orang tengah duduk dalam majlis mana-mana pun, jangan datang suruh dia bangun. Pergi tempat lain. Duduk tidur tempat lain. Duduk kat tempat lain. Dalam majlis ilmu pun macam tu. Majlis lain pun sama juga macam tu. Betul? tu kalau kita pergi kedai makan, tengok orang sudah duduk kat kedai makan tu, jangan suruh dia bangun. Kamu kenal saya asal dia? Ha? Kamu tak kenal saya? Astagfirullah. Ha? Tak buka YouTube? Oi. Nah. Tak tengok TV? Tak tengok radio? Oi, macam gemas sangat kan. Dah orang tu dah duduk meja tu. Kamu duduk meja lain. Kalau tak ada meja, diri. Kecuali tuan kedai kata, "Ah, buka meja baru." Ha? untuk guru mai, kata-kata. Ha, tak apa. Dah semua orang kenal kita. Dan apa ni, tak perlu pun untuk nak Uh, orang panggil apa nak di, dilayan Uh, bukan di tempat yang perlu layan. Kedai makan bukan kenduri kenduri kahwin. Kenduri kahwin tak apa. Tetapi tengok tak ada tempat makan. Lepas tu orang panggil apa tuan rumah. Kita kata sepatutnya untuk dia layan tuan guru. Sepatutnya dan wajib bagi dia untuk dia layan tuan guru pada waktu itu. Nah, tu. Ha tak apa. Kedai makan, tak. Kedai makan bukan kita punya. Kedai makan siapa-siapa mai dulu, dia duduk dulu. Boleh. فإن آثره غيره لم يقبل اقتداء بابن عمر رضي الله عنهما إلا أن يكون في تقديمه مصلحة للحاضرين أو أمره الشيخ بذلك تبي nah, إن آثره غيره لم يقبل اقتداء kalau kata dia diisar contohnya orang Syekh Wildan kan contohnya. Maya -maya. Wih, Syekh Wildan. Nah, main, tu Maka kawan ni pun bangun. Tak, iktidaan di Sayyidina Ibn Umar. Tak tak, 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 tak jangan bangun. Duduk, duduk situ. Saya duduk tempat. Ini. Nah, itu macam tu sepatutnya. Iktidaan Bi Ibn Umar. Radiyallahu anhumah. Illa ayyakuna fi taqdimihi maslahatan lil hadirin. Kecuali kalau dia duduk di situ, maka tu masalah kepada hadirin. Ha, nah, perlu untuk dia duduk di situ. Kalau tak duduk di situ, payah nanti. Ha, nah, Tok Guru main lambat, nak tengok. Orang dah duduk tempat tu. Tak, bukan tempat Tok Guru tu. Jadi, ni, tempat duduk macam ni. Ha, ya. tengok Izak main duduk kat sini lah, duduk. Okay, Mereka ni, tapi dia duduk kat ni. Tentuk guru main kata, bangkit Duduk lah. pun situ. Ha, ah, tu masalah hatan lil hadirin. Memang <laughs> tu guru kena duduk situ pun, tidak macam nak mengajak. Kan? Sama. Ya, Atau amarahu ataupun guru mengarahkan dia untuk duduk di situ. Dia tak tengok, tak ada tempat. Orang tu dah duduk dah. Pada tempat tu dah ma'ruf. Saya ke kelas Syekh Yusri, Hafizahullah. Ya, ulu masa ketika baca kitab Syama'il. Waktu ketika hadir apa ni mai lambat. Duduk belakang. Saya tukar baca Syama'il. Saya sini tengok. tengok. Saya sini tengok situ panggil. Ni, ni tempat Muhammad. Bagi dia duduk sini. Bagi buka ruang. Orang tu dah duduk tempat tu dah. Kamu tu tak tahu kata di situ tempat untuk membaca Syama'il. Jadi dia kena tepi ya. Itu tu saya suruh. Masuk kali kedua saya segar, mai lambat lagi. Hari Jumaat mai lambat. Dia duduk belakang. Lagi Syekh marah. Syekh kata, siapa dia yang kena baca, mari duduk depan. Terus mari duduk depan. Tak perlu saya panggil. Mari duduk depan tu. saya bagi izin lah macam tu, tak apa. Kita pun segan lah nak takat tariqah. Takut lagi langkah bawa orang pula. Jadi kan? Syekh bagi izin. Syekh kata, siapa yang kena baca, yang dia memang tugas dia baca, mari duduk depan terus. Ha. duduk depan terus. Ini ada tempat dia. Jadi orang ni jangan duduk tempat ni, kata dia. Sudah, selesai. Kita segan lah kan. takut orang kata, Poyo mana pula ni. Siapa pula ni main tiba-tiba nak main duduk tempat ni? Kadang-kadang dia tak main ke kelas sebelum-sebelum ni, dia tak tahu kan? Jadi Syekh kena beritahu. Yang seterusnya, Wala yajlisu, Wala yajlisu fi wasatil halqati illa di Jangan duduk di tengah-tengah halaqah. Melainkan kalau darurat. Tak ada tempat lain duduk, melainkan di situ. Saja. Karena biasa duduk di tengah halaqah ni, uh, takut nanti mengundang kepada perhatian Allah. Yang keserusnya, Wala yajlisu baina sahibain, Bighairi iznihima wa in fasaha lahu qa'ada wa Yang dan kalau kata duduk di tengah tengah ni ada dua orang duduk di sini jangan pi duduk celah-celah dia nah ni macam ada ruang sikit di antara Saifuddin dengan ini ni apa ni Syarimi dengan nama apa dengan Said tu main main tengok ada ruang sikit ni dia pun main duduk Psh, main duduk tengah kita pula kena buka tak jangan duduk macam tu kecuali kalau dia buka ruang dia buka ruang kita bila kita duduk nak buat macam mana cara dhamma kita kena cikkan. Kecuali orang tu kata, ada apa duduk duduk duduk. Duduk elok. Ah ha, duduk elok pun kita boleh duduk. Elok. Maksudnya tu adab kita dengan orang. Tu orang panggil ni Imam Syab Imam Nawawi ajak kita untuk bermuamalah dengan orang. Ni mai duduk majlis orang, orang dah bagi ruang, dia pergi duduk macam dengan tempat dia. Dah orang bagi ruang dah. Ho. Oh. Hafiz. <gayah> dia dah Gaya tu macam lah. Gaya lah. Oh, duduk. Nah, di ni dia bagi ruang dah ni tu kangkang lagi oi oh, orang ni mau nak duduk juga bagi ruang sikit kat dia ni dumma dumma rapatkan duduk je ni nah ha, sampai lah orang tu kata Tak apa duduk macam biasa duduk elok ha tu baru tak apa sebab kita dah mai duduk di celah-celah orang orang dah bagi ruang kita pula yang pi sempitkan ketika sebut maka ini dilarang dalam syarak insya-Allah pertemuan yang akan datang kita akan sambung pada adab adabuhu, adabuhu ma'arifaqih ya, nah, adab dengan para teman yang hadir dalam majlis dengan para gurunya insyaallah taala wa sallallahu ta ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mohon maaf kita terlambat sikit pada hari ini uh, kerana kita cari tadi tempat untuk kita nak live jadi moga-moga kita dapat bertemu pada pertemuan yang akan datang wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh